Orang tua saya memang ternak ayam di kampung dan saya pun dibesarkan di kampung dan daripada situlah minat saya untuk memelihara ayam kampung ni timbul. Cabaran untuk memelihara ayam kampung ni memang begitu tinggilah, terutama dari segi bekalan benih pada mula kita nak buka ladang ayam kampung ni begitu sukar. Cabaran yang kedua ialah dari segi penyakit ayam. Tapi kita minta nasihat daripada doktor-doktor hewan. Alhamdulillah tak ada masalah untuk penyakit ayam. Selain daripada bantuan dari segi mesin penetasan telur, kami juga dibantu dari segi pemasaran. Itu mana kita ada MOU bersama dengan Farma untuk memasarkan ayam kampung kita. Sesiapa yang berminat untuk menceburi bidang ternakan ayam kampung, kami akan menyediakan latihan, khidmat nasihat dan benih. Kerana pada kami, ternakan ayam kampung ini adalah satu bidang ternakan yang berpotensi tinggi. Kepada penternak di luar sana, ambillah peluang yang disediakan ini untuk menjana ekonomi diri dan ekonomi negara. Ternakan adalah satu kerjaya.